Go. Sarat turn. Saratnya balik hati kaki tu ni. Siya. Okay, 1D. Oh my god. My turn, my turn. Sarat, pegang. Tengah hari kau ni. Izan. Aduh. Asyik bongsi sia ni benda. Alah, that's why. Okay, bye bye. Eh, sabar. Wandi apa lagi? Sia Wandi. Woo, wobble. Shadat. Shadat. Kita dekat mana ni? Blok Reservoir. Blok Reservoir. Sheng Siong. Sheng Siong. Hakim. Ini boleh menaik dua orang. So, post. Set. Anak. Aku. Okay, go. Okay, Wandi akan demonstrate ya. Boom. Tukar angle. Fuh, buka coba ah. Macam Wandi, Wandi, Wandi. Cuma Sarat, apa dia buat? Duduklah Sarat. Ah, naikkan kayu. Aku gak pakcik tu, siapa pakcik tu naik pasal dulu. Eh, sikit eh. Okay, bye-bye.